Semua wanita digesa jangan mensia-siakan semua peluang yang lahir hasil daripada inisiatif-inisiatif kerajaan demi kemajuan ekonomi. Namun, Ketua Pergerakan Wanita UMNO, Datuk Seri Syarizat Jalil berkata, kaum wanita juga perlu disokong dari segi saluran sumber kewangan. Beliau mencadangkan Amanah Ikhtiar Malaysia AIM yang sering membantu usahawan kecil wanita dinaik taraf kepada status bank. Permintaan wanita tahun demi tahun, tetapi kami minta tak dapat lagi. Datuk Seri, wanita sabar, sudah satu dekad kita minta. Apalah kiranya kalau boleh Amanah Ikhtiar Malaysia dinaik tarafkan pada status bank, amanah bank Amanah Ikhtiar Malaysia ataupun bank wanita. Pada masa ini, Datuk Seri, 99% daripada peminjamnya terdiri daripada wanita. Kerana wanita yang berniaga, mereka suka tak suka, rasa lebih selesa berada di satu environment atau iklim yang lebih mesra dengan wanita. Saya harap bahawa pihak Kementerian Kewangan akan membuat kaji selidik. Bank wanita ini adalah satu fenomena di mana ada di setengah negara ia tidak menjadi, tetapi ada di setengah negara ia adalah satu inisiatif yang sukses. Saya harap bahawa Datuk Seri selaku Menteri Kewangan akan mengambil secara serius cadangan daripada wanita.